kak? Pakai apa kak? Ini RM2, ini RM1. Okey dah kak ya. Tak payah tadi kan? Masih. RM1. Ini RM2. Inti apa kan? Ah, inti kak. Inti ubi. Inti ubi kak. Ini RM2 eh? Berapa? RM3 eh? RM3. Okey. Terima kasih kak. Kita jual. Hello, mak. Ha. Orang busy lah, mak. Nanti orang kau balik. Eh. Ish, orang tua ni. Ha, adik. Bang, kereta dia lagi. Ha, ada. Kau nak RM1? Bagi RM4, bang. RM4, eh? Kejap, eh. Banyak kau beli. Mak suka ni, bang. Oh. Okey, kejap, eh. Okey, nah. Ni. Ha, okey. Terima kasih, bang. Okey. Loh. Ha. Mak. Apa? Kau pasal? Orang sibuk lah, mak. Nanti orang kau balik. Ha, adik. Bang, kereta ada lagi? Ha, ada. Tapi boleh RM2. Ha, boleh lah, bang. Okey, sekejap eh. Ini dek. Nih. Okey, si bang. Fair. Woi, betul. Allah. Eh. Apa tu? Janganlah. Kau kenapa ni? Bang, gambar saya bang. Tolong carikan. Gambar? Penting tu. Ha, ni. Selamat ada. Terima kasih bang. Sini, aku tolong kau. Kau okey ni? Saya okey je bang. Cuma kaki saya sakit sikit. Okey. Aku nak tanya kau sikit ni. Kenapa kau simpan gambar tu? Kau kan tak nampak. Sebenarnya mak ayah saya dah tak ada. Ini je kenangan yang saya ada. Saya harap suatu hari nanti saya dapat tengok muka mak ayah. Hello. Mak.